Hello guys. So semalam aku craving gila nasi tomato ni sampai tak ada tidur. Lepas tu aku search dekat YouTube cara nak buat nasi tomato. Aku jumpa dia dekat seorang YouTuber ni nama dia Cik Nom. Dan aku try lah dia punya resipi sebab resipi dia sedap-sedap. So aku nak share dengan korang cara nak buat nasi tomato walaupun tak apa jadi berkerak sikit. Jom kita try. Bahan pertama yang korang perlukan adalah cherry tomatoes. Lepas tu rempah 5 sekawan. Lepas tu ghee. Ghee ni ada minyak sapi, oh sedap. Lepas tu tomato puri, susu cair, daun pandan, bawang kecil. Lepas tu bawang putih. Aku letak 3 je sebab takut dia hangus, dia tak sedap. Lepas tu halia. Lepas tu serai. Serai ni kau jangan lupa hentak dulu, titik dulu baru keluar wangi dia. Lepas tu last sekali bawang besar. Okay, pertama sekali awak semua basuh dulu beras and then biar rendam 30 minit. Lepas tu potong semua bahan kisar. Lepas tu lepas dah habis potong semua bahan kisar, korang semua jangan lupa tau titik serai, hentak macam tu. Lepas tu masukkan ghee, minyak masak, bahan kisar halus tadi, serai dan daun pandan, mesekawan, cherry tomatoes, beras tadi, air ikut sukatan beras masing-masing, kucawan susu cair, 3 sudu besar tomato puri. Lepas tu kacau sampai sebati, tambah gula, lepas tu tambah garam, lepas tu kacau lagi sampai sebati. Lepas tu ambil semua bahan yang korang kacau sebati tadi, masuk dalam rice cooker. Tu dah siap nasi tomato aku, cuma tak perfect lah sebab aku pun dah masak kali ketiga ni. Sebab first tadi dia tak kering, tapi sekarang dah berkerak pula. Tapi tak apalah, rasa dia still sedap. So korang boleh lah cuba. Alhamdulillah rezeki hari ni and selamat berbuka guys.